wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wassahbihi ajma'in. Sedang penonton yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, ingatkah kita kepada kematian? Mari kita merenung sejenak. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Ali Imran ayat 185. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Yang bermaksud tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Ingatkah kita kepada kematian? Dan cuba kita bayangkan seorang demi seorang insan yang kita amat sayangi telah pergi meninggalkan kita. Mereka sudah berada di alam barzakh. Boleh jadi mereka itu adalah ibu kita. Boleh jadi mereka itu adalah bapa kita. Boleh jadi mereka itu adalah adik-beradik kita. Boleh jadi mereka itu adalah saudara mara kita, rakan rapat kita, sahabat kita, jiran tetangga kita, insan-insan yang pernah kita kenali satu ketika dahulu, mereka yang pernah kita sayangi suatu ketika dahulu, tetapi mereka sudah tiada lagi di dunia ini. Mereka sudah berada di alam barzakh. Namun kita, saudara sekalian, masih lagi Allah berikan kesempatan untuk hidup di muka bumi Allah Ta'ala ini. Tetapi ingatlah, sakit bukan syarat untuk mati, tua bukan syarat untuk mati. Tetapi kematian itu akan datang bila-bila masa sahaja di dalam kehidupan kita. Sama ada kita dalam keadaan yang masih sihat, sama ada kita masih dalam keadaan yang ada kekuatan diri kita ini, ke hulu ke hilir, di mana sekalipun kita berada. Sehingga Allah Ta'ala menyatakan dalam firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Aynama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Di mana saja kamu berada, walaupun dalam benteng besi yang kukuh sekalipun, kematian itu pasti akan datang. Kematian itu pasti. Itulah yang memberikan suatu sentuhan kepada jiwa kita, saudaraku sekalian, bahawa kita akan mati. Kita akan bertemu dengan kematian. Tetapi apakah bila mana kita melihat kematian itu berlaku di hadapan kita, kepada insan-insan yang kita sayangi selama ini, ia memberikan suatu ketukan pada hati kita dan pengajaran yang amat berguna di dalam kehidupan kita. Seorang ulama yang tersohor yang bernama Sufyan As-Sauri menyatakan bahawa kamu adalah golongan orang yang telah menzalimi diri kamu bila mana kamu melalui tanah perkuburan, tetapi kamu tidak memberikan salam kepada ahli kubur, menunjukkan bahawa kamu adalah orang yang zalim, orang yang sombong. Bila mana lalu melalui tanah perkuburan, berilah salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar, wa ana insyaallah ma'akum. Salam sejahtera ke atas kamu wahai ahli perkampungan akhirat, dan insyaallah saya akan turut berserta bersama dengan kamu. Lalu sedekahkanlah Al-Fatihah untuk menunjukkan bahawa kita mengingati kematian. Kita mengingati orang-orang yang telah pergi meninggalkan kita, mendoakan kepada mereka. Lalu ketuk akan pintu hati ini, saudaraku sekalian. Bila-bila masa sahaja kita akan kembali untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Ibrahim Adham, seorang wali Allah yang tersohor, antara salah satu sebab yang doa kamu tidak dimakbulkan oleh Allah Ta'ala, kamu mengantar jenazah saudara kamu ke tanah perkuburan, tetapi kamu tidak mengambil apa-apa pengajaran daripadanya. Kita melihat daripada awal lagi, jenazah saudara kita terkujur kaku, sudah lagi tidak bernyawa. Kita melihat jenazah saudara kita dimandikan, dikapankan dengan kain putih yang tidak berjahit, lalu disolatkan. Kita bersama-sama solat jenazah saudara mara kita. Lalu diusung jenazah itu ke tanah perkuburan, dimasukkan ke dalam tanah.
dikebumikan, dibacakan talqin. Namun ia tidak memberikan pengajaran kepada kita. Kata Ibrahim Adham, itu sebabnya yang doa kamu tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Antara sebabnya, melihat kematian, mengantar jenazah saudara ke tanah perkuburan, tetapi hati tidak terusik, ya Allah, bahawa selepas dia mati, aku yang akan mati, ya Allah. Sudahkah kita bersedia, saudaraku yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, sudahkah kita bersedia untuk mati? Isti'dad qabla al-maut. Bagaimana persediaan kita berhadapan dengan kematian? Di awal tadi saya menyatakan bahawa syarat mati itu sakit bukan syarat mati, tua bukan syarat mati. Boleh jadi dalam keadaan kita bersukaria, Allah ambilkan nyawa kita. Boleh jadi dalam keadaan yang sihat, Allah ambil nyawa kita. Boleh jadi kita berada di mana sekalipun, tengah bekerja, tengah berada di kedai kopi, tengah bermain bola sepak, tengah bersukan, tengah beriadah, tengah bersama dengan keluarga. Datang malaikat maut untuk mencabut nyawa kita. Lalu apa yang kita pohonkan ke hadrat Allah, saudaraku sekalian? Ya Allah, Engkau lembutkanlah hati dia, ya Allah, bila mana mendengar kematian, melihat kematian berlaku di hadapan kami, ya Allah. Kau lembutkanlah hati ini, ya Allah, supaya diri ini menyadari, ya Allah, bahawa diri ini akan menyusul kematian itu. Lalu kami takut, ya Allah, seandainya kami lalai lagi dalam hidup kami ini, ya Allah, lalu apa yang kami nak jawab di hadapan-Mu nanti, ya Allah? Bagaimana amal-amal kita? Sebab itu kita renungkan akan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ightanin khamsan qabla khamsin." Rebut yang 5 sebelum datang yang 5. Saudaraku sekalian, buat diriku yang terleka, yang terlupa ini, kita renung akan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ightanin khamsan qabla khamsin. Rebut yang 5 sebelum datang yang 5. Wa syababaka qabla haramika. Mudamu sebelum datang tuamu. Untuk kita beramal dengan amal-amal yang soleh. Banyak buat amal-amal kebajikan, banyak mentaati perintah Allah Ta'ala, meninggalkan akan segala maksiat. Waktu muda, waktu masih lagi ada kekuatan fizikal, pemikiran yang cergas. Ayo wahai orang-orang muda, untuk menjadi pemuda yang sentiasa beramal ibadah kepada Allah Ta'ala, pemuda yang sentiasa berikan manfaat kepada manusia yang lain. Jangan tunggu waktu tua baru untuk beramal ibadah kepada Allah. Di waktu sudah tidak ada lagi kekuatan fizikal kepada kita. Yang kedua, wasihataka qabla saqamika. Sihatmu sebelum datang sakitmu. Waktu sihat, pergunakanlah untuk melakukan pelbagai aktiviti yang bermanfaat, yang berfaedah. Banyak zikir, banyak beristighfar, memohonkan keampunan Allah, banyak melakukan kebaikan dalam hidup kita ini. Waktu sakit, kita sudah tidak ada kekuatan lagi. Yang ketiga, wa faraghaka qabla syughlika. Lapangmu sebelum datang waktu sibukmu. Jangan leka, jangan alpa, jangan habiskan waktu yang Allah kurniakan kepada kita dengan sia-sia. Yang keempat, wa ghinaka qabla faqrika. Kayamu sebelum datang fakirmu, untuk bersedekah, untuk menginfakkan harta, untuk memberikan bantuan kepada fakir miskin, anak yatim, orang-orang yang memerlukan. Waktu Allah berikan kesempatan, kita masih lagi ada kemampuan. Jangan tunggu sudah tidak ada duit barulah kita teringat untuk bersedekah. Dan yang kelima, wa hayataka qabla mautika. Hidupmu sebelum matimu. Umur yang Allah kurniakan kepada kita ini, sidang penonton sekalian, bila-bila masa saja kita akan kembali kepada Allah Ta'ala. Bila-bila masa. Wa hayataka qabla mautika. Hidupmu sebelum matimu. Pergunakanlah waktu hidup ini untuk menjadi hamba Allah yang benar-benar mentaati perintah Allah Ta'ala sebelum datangnya malaikat maut untuk mencabut nyawa kita. Sidang penonton sekalian, marilah saya menyeru kepada kita bersama
Tidak mengira tua, muda, sahabat andai, orang yang kaya, orang miskin, siapa sekalipun di antara kita, untuk mengingati kematian dan memberikan suatu ketukan pada pintu hati kita ini, bahawa kita akan kembali kepada Allah Ta'ala. Dan sejauh manakah amal-amal soleh kita sewaktu kita hidup di dunia ini. Sebab itulah, marilah untuk kita bermuhasabah, menghisap, menghitung, menilai akan diri kita sebelum kita dihisap, dihitung di padang mahsyar nanti, dan sebelum kita disoal oleh malaikat Munkar dan Nakir di dalam kubur nanti. Ya Allah, banyak mana amal ibadat kita, solat waktu yang Allah wajibkan kepada kita. Apakah kita berada di awal waktu, ataupun kita melengah-lengahkan solat yang Allah wajibkan kepada kita? Banyak mana zikir kita ke hadrat Allah, banyak mana kita beristighfar memohonkan keampunan Allah, banyak mana kita melakukan amal-amal soleh, banyak mana kita melakukan kebaikan di antara manusia ini, banyak mana kita baca Quran dalam seharian, banyak mana kita mengingati Allah dibandingkan dengan ingatan kita kepada dunia, ingatan kita kepada sesuatu yang melalaikan hidup kita. Pernahkah kita mengalirkan air mata, mengenangkan dosa dan maksiat kita kepada Allah Ta'ala? Pernahkah kita mengalirkan air mata, mengenangkan akan salah silap kita di antara sesama manusia? Lebih-lebih lagi terhadap ibu kita, terhadap bapa kita, terhadap rakan-rakan kita, terhadap orang yang berada di sekeliling kita. Marilah kita bermuhasabah. Takut, saudaraku sekalian, takut. Seandainya datang malaikat maut mencabut nyawa kita, kita masih lagi tidak bersedia, lalai daripada mengingati Allah Ta'ala. Kita pohon ke hadrat Allah. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Ya Allah, kau akhirkanlah penghidupanku dengan sebaik-baik pengakhiran, ya Allah. Wala takhtim alayna bisu'il khatimah. Maka janganlah, ya Allah, kau akhirkan kehidupan kami, ya Allah, dengan seburuk-buruk pengakhiran. Dan kata Imam Al-Ghazali, cara hidup kita, saudaraku sekalian, menentukan cara mati kita. Cara hidup kita menentukan cara mati kita. Cara mati kita akan menentukan bagaimana cara kita keluar daripada kubur. Cara kita keluar daripada kubur menentukan cara kita berada di padang mahsyar. Dan cara kita berada di padang mahsyar menentukan kita ke syurga ataupun ke neraka. Renungkan, fikirkan, bersedialah kita sebelum kita bertemu dengan kematian. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.